Klik TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021. Apa khabar anda semua? Mudah-mudahan semuanya baik-baik, kekal di rumah, jaga penjarakan fizikal. Kalau nak bercakap tu pakai pelitup muka, dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Hari ini kita dalam subjek Pendidikan Islam dan kita akan belajar satu topik yang cukup menarik. Tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan guru kita terlebih dahulu. Jom saksikan Kita bersama dengan Ustazah Siti Rahma. Apa khabar, Ustazah? Alhamdulillah. Selamat siang. Ha. Uh, Encik Aiman, apa khabar hari ini? Saya baik, Ustazah. Saya bila subjek pendidikan Islam ni saya terus jadi soleh, Ustazah. Al Alhamdulillah. Dan hari-hari lain ini nakal kesan, sikit. Ya? Ada kesan. Ada lah. Sebab itu tak rasa macam ni. Okey, baik, Ustazah kita guna ya. nasheed eh dua. <laughs> baik ustazah. Ah okay. kita nak pastikan murid-murid kita kekalkan a kekal berada di rumah ustazah eh. Ya betul. Dan stay at home stay safe dan kalau duduk di rumah tu buka diri TV dan boleh tonton apa yang ustazah nak pelajari mengajar kita pada hari ini ustazah. Insyaallah. Okey baik ustazah. Banyak benda saya nak share hari ini. Banyak nak share hari ini. Baik, share. saya kena buat macam ni dulu ustazah baru boleh bercakap. Ya. <laughs> Okey ustazah, ustazah daripada sekolah dengan sains. Kuala Lumpur? Uh, sekolah Menengah Sains Selangor. Sains Kuala Selangor? Lumpur. Ya, satu-satunya sekolah kat KL yang hmm? ada nama Selangor di situ. Oh, yeah. okay. Baik Suhaizah, hari ini apa yang menarik kita nak bicarakan pada hari ini Suhaizah? Okey. Uh, nama program kita pun Road to Success SPM mm -hmm. yeah, uh, 2021 untuk subjek pendidikan Islam. Uh, jadi maksudnya kat sini kita akan, saya akan memfokuskan tiga benda lah. Mm -hmm. yeah, tiga benda yang pertama sekali untuk tajuk uh, Memahami Sunnatullah ni apa subtopik apa yang anak-anak uh, dan murid-murid patut kuasai mm. dalam apa tajuk dia, ini. Mm -hmm. uh, antaranya ada bacaan Al-Quran, Surah okay. Al-Imran ayat 137 hingga 139 ada maksud ayat mm -hmm. ada uh, kesan Memahami Sunatullah. Kalau ada pengajaran ayat ya, Ada oh. lagi lah ya, Beberapa ada tujuh ya, Tujuh subtopik uh -huh. Kemudian uh, Objektif yang kedua uh, Untuk setiap subtopik tu uh, Actually kita boleh tahu dah Daripada sekarang ni Kita dah boleh detect What kind of question Yang akan keluar dalam SPM Bentuk oh. apa yang akan ditanya Di kertas mana uh -huh. ah, Soalan tu akan keluar Ah ha, ini bukanlah soalan SPM 2021 ya mm -hmm. ha, tapi daripada uh, silibus tu yeah. subtopik tu kita boleh tahu dia ni nanti akan keluar kat mana. Oh dah ha, boleh target dah kat yes, mana. possibility dia keluar kat mana mm -hmm. ha, dan yang ketiga sekali uh, kita dah tahu soalan tu berada di mana dan ustazah akan tolong anak-anak mengenal pasti teknik yang betul lah untuk kita dapat grab full marks. Ha, wow. Maknanya ya, rugilah ustazah kalau mereka tak tunggu sampai akhir rancangan ni. Ya sangat Masih rugi, rugi eh? sangat rugi. Okay, baik yang best kan nisazah sebab yeah. ada mengaji Quran tu kan. Yeah. Aa, sedap sejuk sikit studio kita ni kan? Yeah, Alhamdulillah. <laughs> Okey baik, Ustaz. Kan? Kita nak lihat juga mm -hmm. pandangan murid-murid kita tentang topik kita pada hari ini, pendidikan Islam. Jom yeah. kita saksikan, Ustaz. Jom. Okey, jom. Dide TV KPM Menurut perspektif saya, saya berpendapat bahawa subjek pendidikan Islam ini amatlah menjadi tuntutan dalam kehidupan seharian kerana subjek ini memberikan didikan asas kepada kita berkaitan agama Islam. Sebagai contoh, pengajaran dalam bidang Al-Quran, Hadis, Akidah, Fiqah, Sirah dan Akhlak Islamia membantu kita membentuk jati diri umat Islam yang cemerlang. Pada pendapat saya, pendidikan agama Islam itu sangat penting kerana mengajar kita adab dan tingkah laku yang betul berdasarkan syariat Islam. Oleh itu, kita boleh menjadi khalifah di muka bumi dan insya-Allah mampu mempraktikkan konsep amar ma'ruf nahi munkar dalam kehidupan seharian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pendapat saya, subjek pendidikan Islam ini sangat penting untuk dipelajari kerana memerlukan pemikiran intelektual dalam memahami sebarang istilah yang menjadi keperluan dalam kehidupan sehari kita. Didik TV. KPM. Okey, kita kembali dalam Road to success SPM 2021. Hari ini hmm. kita subjek Pendidikan Islam sahaja yeah, kan? Ya, betul. Okey, subjek ni murid-murid kita uh, dia ada sebut tadi untuk amar Ma'ruf nahi mungkar. Ya. Yeah. Apa tu Zaza amar Ma'ruf nahi mungkar tu? Amar Ma'ruf amar suruh. Suruh? Ma'ruf benda baik, benda kebaikan. Baik. Mm -hmm. yeah, nahi, nehi, mencegah, ya. <laughs> <Cenggara. laughs> jangan buat, eh larang. Okay. Mungkar kejahatan. Jadi maksudnya Uh, ilmu dalam pendidikan Islam ini sangat penting mm -hmm. ya, untuk kita amalkan terutama anak-anak kita, ya, yeah. murid-murid di luar sana untuk dia boleh uh, melakukan kewajipan mm -hmm. menyuruh orang lain uh, sama ada Islam ataupun tak Islam mm. untuk melakukan kebaikan ah. dan juga mencegah daripada uh, kemukaran yang berlaku. Macam mm -hmm. ya. sekarang ni lah Suhaizah yeah. kita pakai pelitup muka ni kita cegah kemukaran lah Suhaizah. Betul sangat. <laughs> saya setuju dengan anak murid ah. saya Aiman hari ini. Oh, okay. Sebab ya. itu Sohzah, sepanjang satu jam kita bersiaran ni kita pakai pelitup muka betul. untuk sama-sama kita memerangi wabak Covid-19 ya ni, betul gue, setiap Zah. orang kena main peranan mm -hmm. tak boleh nak harap pada pihak berkuasa saja mm -hmm. kerajaan saja kita pun ya dan kalau kita ni anak-anak uh, semua eh kalau kita uh, niat kita buat benda ni adalah kita nak membantu negara kita untuk mengurangkan wabak untuk mm -hmm. mencegah wabak Jangan risau, insyaAllah pahala pasti akan menanti di dalam akaun kita. Oh, Okey, ya? baik Ustazah. Hari ini Ustazah akan banyak bagi tips kepada murid-murid. Macam mana nak menjawab soalan dalam pendidikan Islam pada hari ini. Dan Tapi saya apa... fokuskan ya. hari ini kita nak bincang tentang tajuk kita. Tajuk bidang kita? Bidang Al-Quran, memahami sunnatullah. Memahami ha. sunnatullah. Selepas ya. ini kita akan bicarakan, boleh Ustazah? Boleh. Kita berehat seketika dan kita nak make sure murid-murid kita masuk kelas selepas ini Ustazah. Ya, yeah, eh? saya nervous ni saya nak minum dulu. <laughs> Kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Dide TV KPM Dide TV KPM Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Ustazah Rahmah. Ha, yes, okey Sai. Yes. Ustazah Siti Rahmah. Ah. Ha, yes, nama betul. glamour apa Ustazah? Ustazah nama Rahmah. Nama glamour Ustazah Rahmah. Ustazah... saya punya brand name is Usrah. Oh <laughs> ha, Usrah. Ya, yeah, Usrah. Okey, baik Ustazah. Hari ini kita nak belajar subjek Pendidikan Islam iaitu yes, fokus kepada bidang Al-Quran, memahami Sunnatullah. Yes, Sebelum betul. kita mulakan kelas Ustazah Yeah. Kita nak jemput dulu murid-murid kita untuk masuk ke dalam kelas. Ah yeah, ayuh murid-murid murid, masuk kelas. <laughs> ya, yeah, cepat-cepat. Okey. Ah tu Aa. dah duduk dah dia orang. Oh, dah selesok <laughs> dah. Duduklah. Baik, kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Mm -hmm. Kita nak persilakan jejaka tampan Muhammad Syami boleh kenalkan diri anda terlebih dahulu. Silakan. Boleh Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syami Bin ya. Sa dari Sekolah Menengah Sains Selangor, Kuala Lumpur. Selamat oh. berkenalan. Selamat berkenalan dan kedua kita ada Afika. Silakan Afika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Afika binti Rahim uh, dari Sekolah Menengah Sains Selangor, Kuala Lumpur. Selamat berkenalan. Oh, okey. Ah ni yang cakap banyak tadi eh dalam uh, video tadi Zah bukan eh? Jom uh, Wale. bukan. Nanti. Oh, tu Tuh, atas tu, ha, tu tadi. Ha. <laughs> Okey, Syahinda. Syahinda, dia cakap banyak tadi tu. Okey, silakan kenalkan diri anda. <laughs> uh, indah. Assalamualaikum warahmatullahi yeah. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Ah, uh, nama saya Nur Syahinda Bitkamaruddin dari Sekolah Menengah Sains Selangor, Kuala Lumpur. Salam kenalan. Salam kenalan. Terima kasih. Dan uh, yang terakhir, kita ada seorang lagi uh, bunga, Sabrina. <laughs> Nick Sabrina. Okey, Nick Sabrina, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Um, nama saya Nick Sabrina, teacher berikutnya Mazari. Uh, dari Sekolah Menengah Sangat Kuala Lumpur. Salam kenalan. Okey, salam so, kenalan. Seorang lagi. Encik Siapa Iman. lagi? Izmir. Yes. Izmir, Silakan. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Izmi Azrehal ini daripada Sekolah Menengah Sains Selangor, Kuala Lumpur. Salam perkenalan. Nampaknya anak okay. saya baru ah. masuk dari toilet <laughs> lah seorang. Ha. Ah. Okey, Adam. Adam dah ada ke di talian tu Adam? <laughs> tak apa Ustazah, kita bagi Chan dia okay. buat persiapan kembe dulu. Okey, boleh, boleh. Ah, tapi apa kata Ustazah, saya pun dah adik, tak sabar adik, adik. dah. Ah, ada dah. <laughs> Okey, Adam boleh kenalkan diri sikit Adam. Ha boleh. Aa, nama okay. saya Adam Mukriz. Boleh-boleh. Alright. Nama saya Adam Mukriz. Mhm. Mm Daripada sekolah menengah Sains Selangor. Ya. Salam kenalan. Salam kenalan. Okey, selamat datang semua ke Didik TV KPM. Hari ini mm -hmm. kita dalam subjek Pendidikan Islam berkaitan okay. dengan Sunnatullah. Betul tak Memahami Sunnatullah. Oh, memahami Sunnatullah. Ya. Baik Ustaz. Uh, okay. murid-murid anda semua dah bersedia belum ni? Dah bersedia tunjuk go sikit. Ah uh, semangat, semangat semangat. Good, good, good. Alright. Okay, baik. Saza. Okay. Mungkin sebelum kita pergi dengan lebih jauh lagi yeah. berkaitan dengan topik kita pada hari ini, boleh, mungkin boleh. secara gambaran umum, gambaran kasar uh -huh. lebih dahulu. Sunnatullah ni apa dia ni, Saza? Senang saja. Sunnatullah ya. tu kalau kita nak senang faham uh -huh. dia tak sama langsung dengan sunnah Rasulullah. Ya? Oh. <laughs> kalau sunnah Rasulullah tu adalah amalan-amalan, kan, uh -huh. uh, perbuatan, uh, percakapan, pengakuan Nabi Muhammad SAW. Tapi sunnatullah ni maksudnya peraturan yang ditetapkan oleh Allah. Ha, peraturan dan sistem yang ditetapkan oleh Allah. It's very easy to understand lah dan oh. ingat. Ha, ya, dan kalau kita pergi deep kepada tajuk ni memang kita tengok sebenarnya kita ni sedang hidup di dalam sunnatullah. Okey baik. Untuk memperincikan lagi topik kita pada hari ini Ustazah, apa yeah. kata kita mulakan kelas kita pada hari ini. Ha, kita okay, minta boleh. sikitlah seorang baca doa. Siapa nak baca doa ni? Ah ha, Syami ke? Syami boleh baca doa sikit. Boleh okay. tak? Ah, doa pendek yeah, je yeah, janganlah yeah, doa. Ya, yeah, ah, dia presiden badan ni. Lah, ni. <laughs> okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbishrah lana sudurana wa lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Alhamdulillah dirob yang ini. Amin. Oh spontan Amin. pun tak ada masalah Ustaz eh. Uh, Alhamdulillah. Uh, Okey dipersilakan Ustaz. Yeah. Untuk kelas okay, kita hari ini. saya mulakannya. Uh, Encik Aiman, terima okay, kasih. Sebelum saya mengambil presenter ah. ni, saya eh, betul nak Betul lah Suza memakai hand sanitizer dululah wikuman. ya okay. untuk menjaga diri saya dan menjaga studio ni ya. <laughs> Okey. A'udzubillahi <laughs> minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam ya. warahmatullahi wabarakatuh Apa warahmatullahi khabar anak-anak semua yang ada kat luar sana anak-anak ya, anak-anak <laughs> <laughs> yang dalam studio dan dalam GM ni insya-Allah berada dalam keadaan sihat walafiat dan ustazah doakan ya semoga kita semua sentiasa diberikan kesihatan berpanjangan oleh Allah dan dilindungi ya terutama sekali dalam masa sekarang ni daripada wabak yang sedang melanda dan kita pun tahulah keadaannya dekat dalam Malaysia ni kirakan mungkin semi kritikallah kot eh mm -hmm. ya? ha, semi kritikal dan maksudnya kita kena berjaga-jaga ya mm. mainkan peranan kita sendiri okey tanpa okay. membuang masa uh, ustazah nak share tadi actually ustazah dah share apa dia uh, objektif ataupun apa benda mm. yang ustazah nak uh, kongsikan pada hari ini ya Okey, sebagaimana yang kita tahu program kita ni nama dia Road to Success SPM ya 2021 untuk subjek Pendidikan Islam. So, hari ini kita akan bincang tentang satu tajuk ya dalam silibus KSSM tingkatan 4 Pendidikan Islam bidang Al-Quran surah Ali Imran ayat 137 hingga 139 di bawah tajuk memahami sunnatullah. Mm -hmm. Jadi, uh... Kita ada tiga objektif utama. Yang pertama sekali menyatakan anak-anak pada akhir pembelajaran anak-anak semua murid-murid mampu ya untuk menyatakan tujuh subtopik yang perlu dikuasai dalam tajuk ini ya, bidang al-Quran memahami sunnatullah dengan betul ya. objektif yang kedua mengenal pasti tiga jenis Ha, tiga jenis dan bentuk soalan SPM yang boleh terhasil daripada tajuk bidang Al-Quran memahami sunnatullah ini dengan jelas. Dan objektif, objektif yang ketiga, mengenal pasti tiga teknik. At least eh? at least kita akan share dalam lima, enam teknik. ya, Encik Aiman, uh, at least lah. Ya, you all boleh Uh, kenal pasti tiga teknik menjawab bagi soalan-soalan yang boleh terhasil daripada tajuk bidang al-Quran memahami sunnatullah ini dengan betul ya. Okey, tanpa membuang masa, mari kita mulakan kupasan uh -huh. untuk topik ini. Uh, dalam tajuk ini, memang kalau ikut DSKP ya, uh, dokumen standard kurikulum uh, pendidikan 1.30.1 ni untuk tajuk ini mesti ya, pelajar-pelajar mesti mampu membaca ayat 137 hingga 139 ini dengan betul. Uh -huh. Ya, ciri-ciri dia betul, lancar dan bertajwid. Hmm. Ah, ha, jadi sebelum ustazah nak menjemput anak murid ustazah untuk uh, membacakan ayat 137 uh -huh. hingga 139, suka ustazah nak highlightkan. ya. Ha, itu dia. Kalau ayat al-Quran ni dia akan masuk di dalam kertas 2 SPM. Oh. Ya, kertas 2 SPM, SPM kita ada dua kertas. Untuk tahun ni still ada dua kertas, cuma yang lepas dia dua-dua kertas tu bertulis. Okay. Yang ini kertas satu bertulis, kertas dua ujian lisan. Kita panggil dia UTQH iaitu ujian tilawah Al-Quran dan hadis ya dan bacaan hadis dan dia wajaran dia untuk markah SPM keseluruhan ialah 20%. Ya, 20 markah, yang kertas satu 80% yang bertulis ya. Ha, jadi kertas uh, apa Ayat ini akan ditanya dalam kertas 2 bahagian A oh. ya bahagian A. jadi apa yang perlu dilihat sebelum apa uh, ustazah terangkan apa yang perlu dilihat ustazah hmm. nak minta dululah ya seorang anak murid ustazah untuk membacakan hmm ayat 137 hingga 139 dan untuk buat julung-julung kalinya uh, ustazah nak Uh, meminta anak murid ustazuddin studio <laughs> untuk membacakan ini first time ni. Alamak. Dapat uh, anak kelas. murid dai ni <laughs> ha ya. <laughs> Okey, uh, silakan uh, dai Aiman. Allah, Ustaz nanti kalau salah nanti dia orang gelakkan saya Allah, <laughs> Saya cuba lah. Tak ada dia orang gelak dalam hati je. <laughs> tidak tidak tidak. Okey, Ustaz betulkan tidak, saya ya? eh kalau ada kesilapan Okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم {قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين}. هذا بيان للناس وهدى وموعظه للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين senang Allah lazim. Al Masya-Allah, ah, menyesal tak rakam. <laughs> ya, menyesal tak rakam. Nanti tolong send voice ya. Okey dah. Allahuakbar. <laughs> ya. Okey, jadi sebenarnya anak-anak kat rumah kan, kalaulah awak dapat tengok ni, cara ni Allah awak rakam tadi bacaan Dai Aiman, kita boleh jadikan rujukan eh ha, untuk awak menghadapi ujian uh, lisan tu UTQH tu bacaan ayat ni uh, memang tiru sebiji. Ha, sebiji macam bacaan dai Aiman tadi ya sebab semuanya perfecto ya perfecto. alhamdulillah okey so uh, kita pergi lihat untuk teknik ya SPM nya ialah dalam anak-anak nak score good score good grade ya uh, dalam bacaan al-Quran ni dia bahagian A ini dia uji kemahiran tilawah al-Quran. Uji uh -huh. kemahiran membaca al-Quran ya. Jadi kemahiran membaca al-Quran ini anak-anak dia terbahagi kepada tiga aspek yang dilihat ya. Yang pertama adalah bacaan, bacaan anak-anak 20 -anak, markah di situ ya. 20 markah di situ apa yang dilihat kalau dari segi bacaan ni yang diuji ialah sebutan makhraj. Ah ha, macam tadi kan dari Aiman sebutkan qad khallat kha dengar dia punya mencekak hak dia tu kan hmm. dengar kha dia tak kho. ha kan kha lepas tu baris dan tanda bacaan kalau dia baris atas sebutlah di atas hmm. kalau dia baris bawah sebutlah bawah kalau dia syadah ada sabdo di situ kena bunyikanlah ya syaddah dia kalau idgham dan sebagainya ya itu adalah benda yang dilihat dalam aspek bacaan kemudian yang paling banyak memang tajwidlah kan uh -huh. kita ini al-Quran dengan hukum tajwid memang tidak dapat dipisahkan ya uh, yang pertama uh, ini adalah list ya list uh, hukum tajwid yang dinilai ya dinilai dalam UTQHSPM 2021 ini Ya? Maksudnya Ustazah contoh uh, Mat, Sila, uh, Mat ni kalau kita tengok kan Mat Sila dengan Mat Lazim uh -huh. Mat asli tak diuji ke Ustazah? Oh. Ha, kan? Dia bukan tidak diuji Dia diuji Cuma uh, uh, Senarai hukum tajuk yang ada di sini Adalah senarai yang akan mempengaruhi markah oh ha, Ya ia akan mempengaruhi markah anak-anak semasa ujian itu dilaksanakan ya hmm. jadi nanti ustaz akan tunjukkan di ayat ini di manakah di manakah posisi atau lokasi hukum-hukum tajwid ini berada ya maksudnya memang kena jaga betul lah kalau jumpa hukum tajwid yang ini dan memang ini adalah hukum tajwid yang kebanyakan Ah ha, ya kebanyakan dan mat asli itu memang paling banyak tapi kita tidak masukkan dalam kriteria pemarkahan mm -hmm. ya. Kemudian aspek yang ketiga adalah kefasihan fasoha dalam membaca uh, apa ayat al-Quran tadi ada 10 markah di situ. Apa yang dinilai ialah anak-anak tu uh, mampu membaca secara lancar, tidak gagap, jelas sebutannya, tak adalah macam pentaksir tu macam uh, apa benda dia ini kan. Mm. Ah ha, ya, tak adalah macam tu dan intonasi. Intonasi means dia tak ada dia baca Quran bukan macam baca sajak kod kullamin qabilikum ah tak tak boleh <laughs> macam tu ya tak boleh ha, ni itu ada markah juga di situ ya mm -hmm. okey so kita lihat okey ya ustazah dah buatkanlah ya mm -hmm. uh, rangka contoh ya contoh jadi maksudnya kalau anak-anak dikendaki untuk membaca uh, ayat 137 hingga 139 surah ali imran ini anak-anak kena alert kepada hukum-hukum tajwid yang disenaraikan dalam elemen pemarkahan hmm. UTQH tadi. Ustazah dah tolong uh, buatkan beberapa hukum tajwid. Kasih. Bukan beberapa semua yang ada di sini. Uh, yang, dan Ustazah tolong juga untuk pandu hmm. macam mana cara baca. Kalau yang warna oranye ni kol-kolah bacaannya berdetak. Kalau yang kuning ini, maksudnya dengung. Oh. Ha, dengung dia mesti panjang sikitlah. Ya. Dua mm -hmm. harokat. Dan kalau yang putih itu, dia jelas. Ha, jelas okay. maksudnya? Min min un hmm. un jangan tak ming. Dengung lah. ah, hmm. tak tengoklah ah tak dengunglah ya okey jadi uh, untuk menguji tadi kan anak-anak GM Ustazah ni anak-anak hmm. Sains Selangor dah dengar tadi kan dai Aiman kita memberikan contoh cara bacaan yang paling bagus uh, jadi uh, Ustazah nak seorang baca ayat 137 dulu hmm. nak dengar ni okay. boleh tak you all baca macam dai Aiman kalau you all <laughs> boleh baca you ya Allah senang sazah Allah Akbar. Ustazah, so, okay. kita nak minta uh, siapa dulu Ustazah? Okay. Syahmi. Siapa? Siapa Syahmi kan? Tok Imam kita. Tok Imam okay, kita. Okey, Syahmi. Okay. Sila Syahmi. Baik Ustazah. Saya cuba ya. Okey, sila. Ta'udhu billahi minasyaitanirrojim. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الارض فانظروا كيف كان عاكبه المكذبين Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah. Tak malu saya bawa dia orang. Oh, ini biasa memang hari-hari ya? mengaji Quran, Sazah. Ah, ya, sebenarnya hmm. Syami ini dia Presiden Badar, Badan Dakwah dan Kerohanian oh, Sekolah Menengah Sains Selangor. Lah. Sebab kalau dia tak boleh baca dengan betul, <laughs> saya memang fire lah dia. Ya? <laughs> Okey. Ah, uh, uh, tapi maksudnya walaupun you all bukan presiden badan anak-anak don't worry kita masih ada masa Betul. ya saya nak share sikitlah maklumat mm -hmm. untuk apa untuk a uh, pentaksiran UTKH tahun 2021 ini yeah. insyaallah akan mula dijalankan pada Februari tahun depan oh. so means we have still a lot of times lah, ya? lah ya to practice ya okey so ayat yang 138 siapa boleh baca Okey, Izmir, Ustaz Izmir, dai, oh. dia Dai juga ni, dai Aiman. Ya, dai kat sekolah. Ah, oh, ni dai Izmir ni. Ya, yeah, dai Izmir. Okey, baik. Ah, uh, taizibur. Aa, oo tubil lazi minasy yaqyamu azim. Aa, bayanun bin

Alhamdulillah very good. Taksisia jadi dai Azmin mencontohi dai Aiman ya. Okey, jadi macam ni contoh-contoh bacaan ni kita nak ya. Anak-anak mm -hmm. -nak level yang kita nak lah dalam UTKH tu supaya dapat good score ya. Mm. Uh, actually kita nak excellent lah ya. Markah penuh kalau boleh sebab kita nak grab 20% yang mm. uh, lembaga peperiksaan dah sediakan yeah. tu kan sebab kita ada masa banyak untuk practice. Okey. Uh, ayat 139 Anak perempuanlah kot eh. Ya. Mm -hmm. uh, mhm. Cuba okay, sangat cuba. Okey, sila. Nikki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين Okey, terima kasih Niki. Bacaan yang bagus, uh -huh. cuma terpelak out sikit tentang uh -huh. wakaf ibtidak oh, tadi. ya okay. uh, uh, al alaun tu. Uh -huh. Kalau kita, dia punya tips lah ya. Mak okay. Ustazah bagi sikit tipsnya. Kalau tak cukup nafas, just walk off jana anak, -anak. Mm -hmm. walk off saja boleh mm -hmm. ya sebab kita bukanlah kejam mesti siapa habis <laughs> tak, kan? tak ada lah kan tak ada siapa yang buat macam tu ya okay. ha, tak ada jadi uh, berhenti setakat yang nafas anak-anak mampu then uh, boleh cari yang uh, kalau nak umak nak, nak apa nak mula balik tidak mm -hmm. nama dia ya? nak mula balik cuba uh, ambil yang dah baca tadi tapi mm -hmm. cari yang kalau ada wah. Mm. Ha sebab kalau kita tengok kat sini wakaf waqaf da ni dia mempengaruhi markah. Oh. Ah dia mempengaruhi markah. Jadi uh, cara antara tips dia anak-anak nak betul ibtidat dia tu wakaf memang ikut nafas lah kan. Cari yang wa tu maksudnya kira apa uh, betul lah nak ibtidat hmm. kat situ ya. Okey terima kasih anak-anak. Ustazah teruskan. Okey ustazah. Okay. Maknanya uh, hmm. pentingnya tajwid ni dalam kita membaca al-Quran ya nak dapat markah penuh ]ku. ni Zaiz. Kan? Ya, oh iya. Oh okey baik. Uh, dan selepas ini ustazah kita nak uji para pelajar lah kot ya, ha, ya saya tidak akan fokuskan pengukuhan. sangat kepada konten mm -hmm. okay. uh, sebab kita road to success Betul. Uh, so saya nak macam setiap mm. subtopik ni apa dalam SPM tu macam mana dia punya rupa nanti dalam SPM cantik, ha, baik ya? Suza, kita okay. bagi mereka buat persediaan lebih dahulu okay, boleh, boleh, kita boleh. berehat seketika, para penonton murid-murid jangan ke mana-mana, lepas ni kita bertemu kembali dalam road to success SPM 2021 kembali selepas ini. Hit TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Alright. Tadi kita dah baca ayat suci Quran, tapi sekarang ni Ustazah kita yeah. nak belajar dengan Ustazah. Macam mana kita nak memahami ayat suci Quran? dan juga maksudnya dipersilakan Ustazah. Okey, terima kasih sekali lagi Cik Aiman. Okey, so uh, perkara Kedua yang ada di uh, dalam tajuk bidang Al-Quran uh -huh. ni di SKP KS, SSM kita, silibus libes KS, KSSM kita adalah memahami maksud, ya, oh. baca potongan ayat dengan betul dan fahami maksudnya. Ah, uh -huh. ha, jadi kalau kita lihat kat sini, uh, saya tak akan pergi satu-satulah, ya, cuma saya nak kaitkan di sini adalah, okay, uh, maksud kalimah ni, ya, maksud kalimah ni, dia boleh uh, dia akan keluar pada kertas satu, ya, okay. dia boleh jadi keluar pada kertas satu uh, jenis soalan dia memang dia akan tanya clear berikan maksud potongan ayat ya sama ada dia akan salin semula kalimah ni dia akan bawa ke soalan ataupun dia hanya dia bagi kalimah penuh macam ni ha, nanti dia gariskan ah ha, ya itu antara contohlah yang boleh soalan yang boleh terhasil ya Uh, jenis item untuk soalan maksud pertengahan ayat ni subjektif respons terhad. Uh -huh. Terhad ni maksudnya apa? Jawapannya ikut buku teks. Oh. <laughs> Itu senang nak faham lah. Ya, dia fakta sebenarnya maksudnya ya. Uh -huh. Tapi nak senang faham jawapannya ikut buku teks. Jadi skema tu memang insya Allah akan diambil daripada buku teks. Konstruk maksudnya kemahiran yang diperlukan untuk memahami maksud kalimah ni adalah kemahiran mengingat dan memahami. Kalau kita faham maksud kalimah tu lebih senang untuk kita ingatlah ya apa dia maksud uh, kalimah yang diberikan diberikan ya, sebaiknya memang apa uh, sebaiknya kita menghafal lah ya sebaiknya uh, menghafal uh, maksud ayat tilawah dan hadis yang ada Uh, dalam silibus KSSM tentang mm -hmm. Tata Islam ni uh, agar anak-anak boleh menjawab semua soalan maksud potongan ayat ini dengan betul. So saya mm -hmm. ada ustazah nak share sikit teknik. Biasanya untuk maksud potongan ayat ini dia dua markah dioffer okay. dalam SPM. Uh, cara dia ialah tulis sajalah terjemahan ya, terjemahan dalam bahasa Melayu bagi perkataan bahasa Arab yang diberikan ya, sama ada ayat al-Quran atau hadis. Uh, padankan. Kalau misal kata ini tips lah sedikit ya ustazah bagi. Misalkan kata uh, macam ala terlupa ataupun macam uh, tak tahu kan tak lupa nak hafal kan tak sempat kan sebab dia asyik tengok Netflix je kan <laughs> tak sempat nak hafal okay. ha, jadi kalau misalnya kata perkataan-perkataan tu ada uh, dalam bahasa Melayu uh, awak pergilah tulis je tulis jangan biarkan kosong ah ha, itu maksud dia ya Uh, mesti tulis sebaiknya menghafal keseluruhan tadi uh, dan tulis terjemahan yang teraskan paling hampir maksud uh, paling hampir maknanya dan hafal boleh juga ya bekalkan sedikitlah ya kita punya apa ilmu ni dengan hafal perkataan-perkataan ini -perkataan mudah dalam hmm. bahasa Arab ni ya contohnya macam wa wa okay. tu maksudnya dan uh, ya awak tengok je wa Ah, memang dan lah tu maksudnya. Tak ada lain okay. lain kan? Ah, la. Apa senang kan? Wa dengan la. Tak apa lah. hafal dua pun dah ada lah ilmu standby kat situ. Betul. Ya? Wa dan la tu maksudnya jangan atau tidak. Ya? Okey. So ini contoh soalan yang akan boleh ditanya dalam SPM. Nyatakan maksud potongan ayat berikut. Wala tahinu. Wala tahinu ni ada dalam ayat 137 hmm. hingga 139 surah Ali Imran tadi. Okey. ah seorang bagi okay. jawapan. Okey. Siapa nak cuba? Cepat, cepat, cepat. Silakan. Kita kena masa. Oh, yes, okay. Adam. Maksud potongan uh, ayat, walatnu ilah dan janganlah kamu berasa lemah. Okey, janganlah kamu berasal lemak. betul tak? Ah, maksud potongan ayat Walau tahinu kita merah ni adalah penyata jawapan, kena uh -huh. tulis untuk bantu pemeriksa uh, apa tahu kita jawab soalan yang mana. Yang warna biru ni, ah, kenapa ustazah bezakan ada warna biru, ada warna merah? Oh. Ah, jadi maksudnya kat sini dua markah ni adalah satu markah owner dia yang warna biru. Satu markah lagi owner dia warna merah. Maksudnya dalam maksud uh, perkataan ini, pasti akan bagi dua at least dua patah perkataan. Ah uh -huh. ha, so translation tu mesti at least dalam dua patah Perkataan, macam tadi kan wa dengan la kita dah hafal lah. dah dah simpan dalam kepala kita wa tu dan la tu jangan ha, boleh tulis dan jangan tak, tak tapi tak tulis lah, tak apa mm -hmm. <laughs> ya so kita insyaallah boleh kita terima ya jawapan okay. macam tu okey seterusnya ini ah. dalam uh, tajuk ini kita ada sebab turun ayat ya okay. 9. jadi untuk pengetahuan ya Cik Aiman mm -hmm. uh, sebelum ni dalam uh, subjek Pendidikan Islam tak ada tak ada subtopik sebab turun ayat ni. Okay. Ini adalah benda baru ya. Ah ha, benda baru mm -hmm. dalam ketika Islam which is kita sepatutnya bersyukurlah ya diberikan mm. ilmu baru sebab turun ayat mm -hmm. ya. Okey. Jadi biasanya memang peristiwa sebab turun ayat ni insya-Allah dia akan keluar kat kertas satu. Jenis soalannya, soalan dia akan letak sebab turun ayat dan item ini jenis respons terhad subjektif. Oh. ...response terhad, means sama juga. Jawapannya memanglah tengok kat buku teks. Ya? Konstruk dia, kemahiran yang diperlukan ialah... ...mengingat dan memahami sebab turun ayat ini. Uh -huh. Ustazah sharekan sedikit tekniknya. Ada empat teknik. Ya? Dan uh, saya tak boleh nak bagi tahu berapa markah yang dia offer. Biasanya uh -huh. sebab belum ada pengalaman... Tapi kemungkinan kalau kita tengok kepada subjek uh, pendidikan syariah Islamia, Biasanya sebab turun ayat ni kalau kita tengok pun macam agak panjang lah kan benda ni. Maybe dalam empat markah. Dua hingga empat lah kot. Ya? InsyaAllah. Ya? Okey. So uh, Ustazah bagi yang safe lah ya dia punya teknik. Ada empat benda yang kena tulis dekat uh, sebab turun ayat tu. Yang pertama sekali nama watak yang ada uh -huh. dalam cerita tu. Mesti tepat nama dia. Salah bin pun dah hilang dalam markah. Eh, kosong kan. Okey. Uh, benda yang kedua yang perlu ada adalah dah ada nama tu so apa apa benda yang berlaku kat dia okay. kan peristiwa apa yang berlaku dan mesti betul uh, sepatutnya peristiwa dia perang uhud tak boleh perang badar ah okay. ha, kan okey yang ketiga dan mesti ada kesinambungan cerita tu ya yeah? kesinambungan cerita tu dan yang terakhir sekali adalah penutup cerita dan penutup ni biasanya dia akan diakhiri biasanya ya dia akan diakhiri dengan tiga salah satu daripada tiga benda ni aduan sahabat kepada Nabi ataupun jawapan yang diberikan oleh Nabi Muhammad SAW ataupun tindakan apa final eh? final yang sampailah ayat lalu turunlah ayat ini ha oh. ya jadi itu adalah benda, -benda yang anak-anak patut aware lah dalam uh, konteks sebab nuzul ayat ya mm -hmm. okey so ini adalah uh, insyaallah mungkin beginilah kot ya dia punya contoh saya tengok kepada perdekat Syarikat islamia ya? yang ada uh, soalan tentang nuzul ayat ni macam nilah uh, contoh soalannya jelaskan sebab nuzul ayat 139 surah ali imran tadi dan contoh jawapannya uh, ya yeah? Kita pergi kenapa warna biru semua sebab maksudnya biru ni adalah isi tak perlu hurai tapi memang perlu lengkaplah ya nama uh, nama tadi kan yang pertama nama kan siapa nama para sahabat ha itu nama kemudian apa yang berlaku pada mereka kalah dalam perang Uhud ha lepas tu apa happen next ah ha, dia tidak uh, Rasulullah berdoa agar Allah tidak membiarkan umat Islam ni Kalah. Kenapa? Sebab umat Islam yang ada mas pada masa itu merekalah sahaja golongan yang menyembah Allah Swt dan akan memperjuangkan agama Islam. Hmm. So diakhiri dengan Rasulullah SAW memohon bantuan daripada Allah Subhanahu taala. So kalau dah bagi benda empat-empat empat benda ni insya-Allah boleh dapat markah penuh dan skor A+ plus, mm -hmm. ya dalam uh, pendidikan Islam. Okey. So kita pergi kepada subtopik konsep sunnatullah. Konsep sunnatullah ni dimulakan dengan maksud ya. Maksud sunnatullah dia memang akan keluar soalan maksudlah di dalam kertas satu yang bertulis jenis soalannya kalau dia kata maksud sunatullah definisi sunatullah pengertian sunatullah takrif sunatullah benda sama je jawapan dia hmm. ya sama je ya maksudnya sama dan jenis item ni juga respons terhad miss jawapannya untuk masuk ni actually is better kalau kita ikut dia punya wording tu ikut buku teks hmm. ya tapi kalau tak mampu anak-anak bahagi dua Uh, maksud tadi dan hafal dia punya keyword okay. ha, ya? hafal, hafal dia keyword punya keyword dia. Yeah. Mm -hmm. Konstruk dia mengingat dan memahami ya? mm -hmm. Ini contoh soalan uh, Ini sedikit teknik Satu jawapan uh, Definisi ni, maksud ini biasa dia memang offer dua markah dia Tak adalah satu markah tak ada Dia mesti dua markah uh, Tak perlu jawab dalam bentuk poin uh, Mesti ada dua bahagian maksud ya? Setiap maksud istilah dalam silibus Pendidikan Islam, KSSM, Form 4 dan Form 5 itu Anak-anak bahagi dua Semua bahagi dua Ya, semua bahagi dua. Bagi laki poin satu bahagian tu apa dia punya poin. Dan yang kedua, maksudnya kalau tak ikut sebiji-sebiji pun okey. Yang penting sampai. Ya, keyword itu uh -huh. disebut dalam jawapan. Ya, baru akan dapat markah. Ya, tipsnya sebenarnya ikut uh, gunakan ayat buku teks. Dan macam mana kita nak memahirkan diri memang kena banyakkan latihan. Padankan uh -huh. maksud dengan istilah. Nah, apa? Ya. Uh, padankan kan nak nak isi tempat kosong boleh eh? tak ada masalah. Hmm. Okay. ada contoh soalan dengan ustazah? Ada. Ah okey. Ah ya. Yeah? Biasanya soalannya simple je tapi yeah. jawapannya panjang. Oh <laughs> yeah. soalan Berikan simple. Berikan maksud sunnatullah. Tengok tiga patah perkataan hmm. je. Ah ni siapa nak jawab ni yang okay. dapat dua markah? Okey. Kita minta murid kita jawab. <laughs> ya. <Yeah. laughs> Silakan. Siapa nak cuba? Ah okey. Saya dah cuba. Silakan. Okey. Ah maksud Allah ialah sistem dan sistem uh, dan peraturan yang ditetapkan oleh Allah terhadap semua makhluk dan tiada siapa yang boleh mengubah ketetapan tersebut. Okey, okay. kita tengok jawapan dia betul ke tidak? Ya, betul. Hmm, Sebab okay, dia tengok sekali. buku. Tapi tak apa. Sebab kita belum exam. <laughs> <Okay>. <laughs> kita belum exam, jangan malas buka buku anak-anak. Okay. Refer saja. Memang buku tu untuk dibaca dan dirujuk ya. Okey. Mm -hmm. So macam biasa yang merah ni adalah penyata jawapan. Yang biru ni adalah bahagian pertama dalam maksud sunnatullah which is awak bagi sistem dan peraturan yang ditetapkan oleh Allah. Maksudnya contohlah tak letak terhadap semua makhluk pun diterima dapat juga satu markah. Kemudian lepas dan tu kita bagilah part yang kedua tiada siapa yang boleh menghalang atau mengubah ketetapan tersebut kalau bagi dua-dua mm -hmm. benda ni baru dapat dua markah, dua markah penuh kalau tak satu je tengoklah mm. ya cara jawapannya macam mana dia ada okay. dua point dekat Suza. eh ya yeah, dia mesti maksud oh, okay. tu kita mesti bagi dia dua ya yeah? jadi sekarang ni kita nak bincang pasal uh, konsep dia pula Suza. ya yeah, ah. konsep sunnatullah okay. tadi maksud soalan dia memang soal maksud je kalau mm -hmm. konsep memang uh, kalau konsep ni dia biasanya dia akan bagi soalan jelaskan tau jelaskan konsep kenapa jelaskan sebab konsep ni kalau kita tengok ya dalam buku teks pun dia punya bagi ciri-ciri dia tu dalam ayat, ayat. yang lengkap hmm. ya insyaallah dia memang akan masuk dalam soalan jelaskan dan soalan okay. jelaskan ni Encik Aiman dia juga adalah respons terhad uh -huh. ya dan untuk ciri-ciri uh, macam konsep ni dia soalan-soalan yang Uh, fakta benda tu fakta okay. ya jadi dia memang jawapan tu tolonglah anak-anak ikut buku teks you tak boleh goreng kalau you goreng dia memang akan confirm hangit <laughs> <laughs> ya. dia tak boleh direka dia benda fakta kena ya kena hafal langsung ya. yes oh, okay. kena hafal ya mengingat dan memahami kemahiran yang diperlukan untuk menguasai ya konsep sunnatullah ini untuk tajuk ini ada tiga konsep sunnatullah ya uh -huh. jadi contohlah soalan uh, Okey, dia secara so teknik dia kalau soalan jelaskan ni dia memang biasa offer Dua markah. Tapi misal kata dia offer satu markah juga, satu markah untuk satu jawapan tu mm -hmm. tak apa. Uh, jawab je dengan ayat yang lengkap. Jangan okay. bagi apa? Jangan bagi uh, uh, dua perkataan je Ah mm -hmm. ha, ya dia nanti dia tak tak bagi markah. Right. Okey, uh, ini contoh dia punya uh, soalan jelaskan konsep sunnatullah. Baik. Okey, uh, ada tiga konsep kan? Ada tiga konsep. Uh, jelaskan ni macam mana kita nak bagi dia dua dapat dua markah tu. Satu markah ni markah subjek, satu markah ni markah predikat. Oh. Ha. Ah, maksudnya jadi, apa tu Ustazah? Maksudnya uh, ayat tu mesti difahami uh -huh. dan lengkap. Ah uh, dia tak boleh uh, contoh um, makan ayam. Uh -huh macam siapa yang makan ayam, ayam. ah kan <laughs> apa yang makan ayam siapa mm -hmm. makan ayam ah jadi dia kena ada subjek macam ni contoh subjek dia sunatullah. Hmm. Ah, kenapa sunatullah ni bersifat tetap dan kekal dengan izin Allah oh maknanya ah. kalau kita start dengan bersifat tetap uh, dan kekal dengan izin Allah tu tak boleh azah lah, maknanya kena mula dengan sunatullah. itu mm -hmm. boleh diterima sebab boleh kalau tengok. start bersifat boleh oh. kenapa sebab bersifat tetap dan kekal ni kita boleh jadikan dia subjek, subjek. dan dengan dia boleh jadi predikat sebab dia ada kata hubung. Okey. Ah, ha, dia kalau Faham memang tak. kita pandai main dengan perkataan, insya-Allah boleh bagilah. Mm -hmm. Ya, boleh bagi ya. Uh, okey, yang yang ini contoh merangkumi semua makhluk. Ah, uh, mm -hmm. itu tak jelas. Okey. Ah, ha, ya dia akan dapat satu markah saja. Dan mm -hmm. yang ketiga, a uh, Sunnatullah berasaskan kepada konsep ah uh, ini pun sama. Kalau dia kata berasaskan kepada konsep sebab musabat dan akibat sahaja pun tak jelas, mungkin tak dapatlah. Uh, dua markah. Hanya uh -huh. satu markah saja. Ya? Yeah? Biasanya kalau uh, kalau kita sebutkan konsep sunatullah, ni, Zaza, yeah. uh, dia suruh senaraikan satu persatu ke ataupun uh, dia just uh, tanya satu saja? Okey, dia sebenarnya ikut soalan. Ya, yeah? ikut soalan. Boleh jadi soalan ni macam ni. Kalau dia macam ni, ya yeah, dia tak dia tak bagi tahu berapa uh, berapa isi dia nak. Uh -huh. Dia offer dua markah. Okay. Untuk jelaskan, biasanya dia nak satu je. Oh, ya? Yeah? okey. Uh, kalau dia minta dua, Dua lah. Ha, bagi lah oh, okay. dua. Kalau dia minta tiga, bagi lah tiga. Mm -hmm. ha, tapi misal kata dia minta satu, kita bagi tiga. Boleh tak? Boleh, Zaza. Bolehkah? Boleh tak? Tak boleh. eh? Boleh. Boleh juga? Ha, Boleh. Kalau dia minta satu jawapan, kita hmm. bagi tiga. Kita pandai sangat. Bagi kan? extra lah. Maklum lah. Malu uh, pandai sangat lah, maksudnya kan. Kita semua dah hafal. Tak nak membazir kan. Sebab nanti dia SPM, dia tak ingat dah kan. Keluarkan okay. semua kat situ. Boleh sangat-sangat. Hmm. Tapi kena jaga masa. Ya, Jangan sampai semula nak bagi lebih, rupanya yang lain tu tak terjawab. Tak naklah macam tu kan. Kenalah ada skill ya, menjawab soalan. Oh, okay. Okay. Baik, Suhaizah. Selepas okay. ni kita akan uh, bicarakan tentang Uh, kepentingan uh, menjaga dan meneliti sejarah umat terdahulu. Yeah. Uh, Okey itu ada ada kaitan dengan soalan ni. Selepas ini kita akan bersama dengan murid-murid kita Soza. Kita nak tanya soalan lagi. Boleh. Tapi kita berehat seketika boleh Ustaz? Boleh, boleh. Uh, Okey, kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini Didik TV KPM Didik TV KPM. Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey, Ustazah. Tadi kita dah bicarakan yeah. beberapa perkara tentang konsep sunatullah. Yeah, kita Tapi, sampai konsep yeah. sunatullah. Ya? Yeah? Selepas mm. ini, kita nak bicara pula tentang Uh, umat umat terdahulu Ustazah. Ya, kepentingan. Aa, silakan Ustazah. Okey, uh, saya sambung ya Cik Aiman. Okey. Ya. Dalam tajuk ini kita ada subtopik kepentingan mengkaji dan meneliti sejarah umat terdahulu ya. Kenapa kita kena kaji mereka ni? Sebab mm -hmm. mereka ni melanggar sunnatullah. Oh. Ha ya sebab tu kita kena kaji. Jadi, apakah jenis soalan yang boleh keluar ya tentang kepentingan ni? Ah ha, kepentingan ni anak-anak dia sebenarnya dia akan masuk dalam kertas satu juga bertulis dan dia boleh jadi dua benda yang akan ditanya tentang kepentingan ya. Uh -huh. Dia boleh jadi soalan jelaskan boleh juga jadi soalan terangkan ya in terms of isi anak-anak memang sebaiknya hafal dan ingat ya itu adalah cara terbaiklah ya untuk uh, tak lama dalam Dewan Exam memikir baru nak create ayat dan sebagainya uh -huh. uh, tapi apa yang ustazah nak terangkan adalah uh, kalau soalan jelaskan dan terangkan ini anak-anak uh, boleh menjangka jenis macam mana jawapan yang kita hmm. boleh bagi yang kita tak buang masa dan boleh memberikan kita markah penuh ya hmm. dalam SPM ya tapi kita lihat jenis itemnya respon terbuka apa maksud respon terbuka uh -huh. ni Encik Aiman tahu ke? Saya rasa استاذ dia perlu hmm. kepada penjelasan استاذ. Dia kena oh, ayat dia panjang sikit. Okey, very <laughs> <Betul> good <itu. laughs> ya. Yeah. Very good. Walaupun ada yang kurang lengkap di situ Aha. tak apa, baru belajar <laughs> ya. Okey, respon terbuka ni sebenarnya dia memang terbuka tu dia memang biasanya memerlukan huraian lah. Dia mm -hmm. tak ada yang pendek-pendek tu tak adalah oh. terbuka ya. Yeah. Tapi sebenarnya yang maksud terbuka ni adalah jawapan yang diberikan oleh anak-anak ini uh, boleh tidak diambil daripada buku teks. Oh sendiri. Ah dia boleh fikirkan melalui jawapan tu dia boleh dapat daripada ilmu luar yang dia pelajari hmm. boleh daripada, daripada pengalaman oh. pembacaan tambahan dan sebagainya ya. Baik. Eh, kalau logik dengan uh, apa soalan menjawab soalan kita akan terima jawapan tu itu masuk respon terbuka. Boleh Tapi, boleh sikit lah, lah eh apa dia? Boleh goreng sikit ya, lah. Ya, itulah istilah dia. Cuma kurangkan streslah dalam jawabkan. Okay. Oh, ada soalan goreng-goreng kan. Okay. <laughs> tapi ingat anak-anak, misal kata uh, benda ni, tapi ustazah dekat buku teks kan ada kepentingan ni kan. Tak boleh ke ambil jawapan buku teks? Hmm. Apa jawapannya? Ha, boleh uh, ke ambil jawapan buku teks? Tak boleh, tak ambil jawapan buku teks Afika. Dalam soalan <laughs> respon terbuka, kejut dia ustazah tanya. <laughs> boleh ke Afika? apa uh, pendapat yang pendapat saya boleh je. Mm uh -huh. Pilih dengan sedikit huraian. Okay. Ah, very good. Ambil lah. Memang boleh pun dalam buku teks itu tak ada kata tak boleh tak boleh lah. tak ada kan dia tak ada larang Ambil. memang sebaiknya ikutlah jawapan buku teks kita masuk je kat sini insyaallah yang ada dalam buku teks ni semua selamat dijadikan sebagai jawapan dan insyaallah dapat patah Confirm betul. Ah, jangan okay. salah jawab udah ah, kan? Ya, yeah? konfem betul uh, tapi dia memerlukan tiga kemahiranlah sebab dia respons terbuka. Jadi dia first mengingat kalau uh -huh. lebih bagus mengingat, yang kedua memahami konsep. Memahami konsep senatullah tu dan kaitkan dengan dia punya subtopik tu. Kepenting apa kepentingan? Apa dia punya keperluan untuk mengkaji dan menganalisis. Uh, dia boleh jadi masuk dalam soalan menganalisis okay. juga ya untuk kepentingan. Maksudnya kita tengok keadaan tu kita boleh uh, ambil kesimpulan daripada benda-benda tu ya itu maksud uh, kemahiran menganalisis so uh, ada tiga kepentingan untuk mengkaji dan meneliti sejarah umat terdahulu okey ini contoh soalan jelaskan teknik dia sama dengan yang tadi ayat tadi jawapan kena lengkap dan sempurna kena ada subjek kena ada predikat supaya difahami ya jadi contoh jawapan ke okay. kita mm -hmm. sebenarnya usahza ambil je daripada yang ada kat buku teks tapi kita boleh uh, apa kita boleh uh, spreadkan dia lah jadi subjek dan predikat so, kalau anak-anak ikut ayat buku teks tu sebenarnya memang boleh dapat dua markah mm. kalau soalannya yeah. jelaskan mm -hmm. ha tapi berbeza kalau kepentingan tu depan dia tak letak jelaskan dia letak oh. terangkan Oh, macam oh, mana nak jawab sama tu? Sama ke lain tu? tu sama dah? ke tak sama teknik Alamak. dia tu? Ha, ha. ada lain sikit eh. Lain sikit, sikit eh. Terangkan ni, dia punya dua markah tadi, dia uh, satu markah dia mark, uh, owner dia isi dan satu markah lagi owner dia huraian. Ah oh, uh, dan huraian okay. ni dalam pendidikan Islam kita ada teknik tertentulah strategi tertentu yang kita ajar kepada anak murid kita supaya kalau dia bagi ni insya-Allah akan diterima benda tu sebagai huraian okay. ya. Okey. Okay. So dia punya teknik sini I plus aksu plus H. Ah benda apa tu? I itu isi, aksu tu adalah kata hubung yang uh, gunalah yang empat ni je tak payah banyak. Ah uh, kata hubung banyak. Guna empat hmm. ni je insya-Allah boleh diterima dalam uh, SPM untuk sebagai huraian dan huraikan benda tu ya. Ah, jadi contohnya macam dibincang oleh masyarakat ni dia adalah isi uh, so aksunya adalah ini oh ya yeah, lupa aksu tu apa aksu ha. tu a tu agar agar k tu kerana s tu uh, supaya, supaya. u tu untuk ha hmm. uh, ada juga sekolah lain dia akan guna suka suka ha uh, tapi sekolah, pelajar sekolah menengah selangor ni mereka suka benda yang unik-unik uh, aksu ni tak pernah lagi ada benda, ada aksu <laughs> uh, kan tak pernah ada perkataan aksu so mm -hmm. supaya apa bantu dia orang ingat okay. uh, kan sains Selangor ni memang peliklah dia saya pun tak tahu kenapa ya. <laughs> Okey, jadi isi kita tambah aksu. dan kita letakkan huraian di situ. Tak perlu oh, okay. panjang sangat pun actually boleh diterima. So nampak perbezaan, ini adalah contoh jawapan ya. Contoh jawapan untuk uh, kepentingan mengkaji dan meneliti sejarah umat mm -hmm. terdahulu. Dia tiru je yang tadi boleh tapi kena ada huraian. Itulah bezanya. cara menjawab, jelaskan dan Terangkan mm -hmm. Okey Ustazah nak minta lah ni Siapa tak dengan suara ni Indah ha, Indah uh, Cuba ulas jawapan ha, Cuba ulas jawapan yang Ustazah bagi ni Dekat dalam slide ni Nampak tak? Okey kita paparkan di skrin Mana satu isi like. Mana satu aksunya Mana satu huraiannya Okey uh, Untuk jawapan ni Yang warna merah tu e Dia punya kepala ayat Kepentingan mengkaji dan meneliti sejarah umat terdahulu uh mm -huh. -hmm. tu dari kerajaan isi dia mm -hmm. dapat mengenal pasti sebab kejayaan umat terdahulu tu isi untuk okay. aksu agar mm -hmm. kita guna a aksu agar uh mm -huh. -hmm. dia punya huraian dapat me, dapat mencontohi kegemilangan mereka hmm. okay. Macam cikgu jadi, dah. jadi <laughs> indah okay. nak tanyalah indah isi dia ni mesti ambil yang ini ke uh, dari mana isinya ni boleh dapat jawapan untuk kepentingan hmm, ni hmm. kat mana nak dapat tu ha uh, untuk isi isi boleh dua satu dari buku teks satu dari idea sendiri oh. very good oh, okay. tapi idea kita ni kita ni uh, kita istilah dia memanglah boleh goreng tapi okay. goreng tu smart lah Guna air fryer yang tak berminyak. Ah, Mes jangan goreng sembarang-sembarang pakai minyak bekas. Okay. Kan tak berkualiti. Maksudnya mesti ada base ya. Ada base kat situ ya. Okey, very good. Uh, kita ada masa lagi ke Cik Aiman okay. untuk Boleh? teruskan? Mm -hmm. Okey. So uh, subtopik yang seterusnya adalah kesan memahami sunnatullah. Ya. Yeah? Okey, oh, kita okay. ada enam kesan uh, dan kesan ni dia memang akan masuk dekat kertas satu. Ah uh, jenis soalan dia untuk kesan ni dia terangkan dan huraikan dia jarang ada jelaskan hmm. kenapa agaknya sebab dia ni kesan ni memahami sunatullah ni hmm. dia dia respons terbuka okey ah ya dia respons terbuka dia memang apa kita boleh guna pengalaman hmm. pengetahuan dan memang dari buku teks lah ya okay. dan kemahiran yang diperlukan dalam memahami mengaplikasi dan menganalisis. mengaplikasi maksudnya kat sini adalah anak-anak memahami konsep sunnatullah dan mengapply uh, nilai tersebut konsep tersebut dalam kehidupan dan uh, merelatekan dengan jawapan uh, soalan yang dikehendaki. Kesan mm -hmm. tengoklah kesannya kepada siapa kan. contoh meyakini setiap yang berlaku dalam kehidupan mengikut ketetapan dan kehendak Allah SWT yang maha bijaksana. Siapa mm -hmm. yang faham uh, sunnatullah dia pasti akan yakin. Macam Contoh COVID ni kan. Dia mm -hmm. tak apa dia akan ikut SOP sebab dia tahu mm -hmm. ini adalah ujian yang Allah bagi. Ya, okay. Dia bukannya ah, Ini propaganda Konspirasi mm -hmm. Tapi dia pun langgar SOP ya. okay. Dia tak akan jadi macam tu mm -hmm. ya? Baik Suza okay. Ini kesan kita Memahami sunatullah Betul ha, Mudah-mudahan dengan kita faham Sunatullah ni mm -hmm. Menambahkan keimanan kita Kepada Allah Amin. SWT Amin Amin ya? ya Rabbal Alamin okay, Baik ya? Saya sebenarnya nak dengar lagi Suara si Syahmi ni Ketua badan ni Sebab dia baca tadi pun Memang best InsyaAllah <laughs> Insya nah, okay. Ada jodoh Boleh dengar lagi okay, ya? Baik Dan kita nak ucapkan Terima kasih kepada Murid-murid kita pada hari Hari ini yeah. kita ada Syami, Afika, Adam Mukriz, uh, Syah Indah, Nik Sabrina dan juga Izmir. Terima kasih mm -mm. kita ucapkan kepada Ustazah Siti Rahmah daripada Sekolah Menengah Sains uh, Selangor uh, yang berada di Kuala Lumpur, Ustazah. Yeah, uh, dalam subjek uh, pendidikan Islam, hari ini kita memahami sunnatullah. Terima, terima kasih kasi sekali lagi, Ustazah. Terima kasih kepada Encik Aiman ya, yeah. kerana <laughs> menghostkan rancangan hari ini dengan begitu baik sekali. Oh, okay. Baik, Ustazah. Ada kita jumpa lagi, Ustazah. Ya. Insya Allah. Okey, boleh-boleh. Terima kasih kita ucapkan. Kita kembali semua dalam Road to Success SPM 2021 dalam episod yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. DD TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kunul binti Qusin, ibu kepada Nek Salmina Latisha binti Kamazahari dari kelas Pemajaya Sekolah Menengah Sains Lama berharap agar anak saya memperolehi keputusan yang cemerlang 9A plus dalam peperiksaan SPM 2021 Saya juga berharap beliau sentiasa komited dan dijauhkan dari segala wabak penyakit yang mengancam nyawa Amin Ya Rabbal Alamin Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Halimi bin Madon, ayah kepada Izmir Hafirol dari kelas 5 Jaya Sekolah Menengah Sains Selangor, mendoakan semoga anak saya beroleh kejayaan cemerlang dalam SPM 2021 walaupun mengharungi sesi pembelajaran yang mencabar kerana pandemik Covid-19 semoga Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan semua urusan amin ya rabbal alamin